Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat kembali ke video siri yang baru uh, Saya Twitter Ilman Macam biasa hari ni kita nak sharing uh, Beberapa sedia, beberapa input yang harapnya Input ini dapat memberi manfaat kepada anda semua Terutama para pelajar di luar sana Tak kisah sekolah ke pelajar sekolah Pelajar college, pelajar universiti So hari ni kita nak share okay, lima tabiat yang wajib Buang sebagai seorang pelajar Tak kisah anda kat mana tapi selagi anda digelar sebagai seorang pelajar So lima tabiat ini biasa kita kita wajib buang Wajib buang untuk berjaya Okay alright So mungkin lima tabiat ini biasa kita dengar Tapi bukan saya saya bukan sahaja uh, Beritahu ap, apa uh, uh, tabiat yang kena buang Tapi saya juga bersediakan dia punya Solution, cara-cara yang boleh Yang berkesan, yang boleh kita guna yang Boleh kita amalkan Untuk membuang tabiat-tabiat ini Okey, So, yang pertama ialah malas. Okay. Alright. So, yang pertama ialah malas. Okay. So, malas ini uh, memang kita panggil antara masalah utama dalam kalangan pelajar. Okay. Macam-macam malas. Malas ni saya cakap mungkin zaman saya dulu pun, mana-mana zaman pun, tak kisah generasi mana pun, bila dia sebut pasal belajar, malas ni adalah nombor satu. Malas apa? Malas study, malas nak buka buku, malas nak revision, malas semua benda malas. Okay. Saya faham. Memang malas tu kadang-kadang kita wujud. Kadang-kadang wujud dalam manusia ni Okay, so uh, Kenapa manusia malas? Soalan pertama Kenapa manusia malas? Pertama, kenapa manusia malas adalah Kerana mereka tidak ada direction Okay, mereka tak ada direction dalam Mereka nak uh, Mereka tak ada direction untuk capai apa yang mereka nak Kenapa? Kerana mereka tak ada apa benda yang mereka nak Mereka tak ada the why Kita panggil bahasa yang popular Kita panggil big why Kenapa big why? Tak ada So, bila tak ada big why tak ada direction. Bila tak ada direction, tak ada desire untuk nak capai sebab tak ada goal. Tak ada apa? Apa aku nak? Kan? Tak ada tak ada tak ada dream yang kita nak capai. So kita tak ada motivasi, kita tak ada tak ada kehendak untuk lakukannya kerana tak ada goal. Okay, so kalau kita dah ada goal, so malas ni akan keluar sedikit demi sedikit demi sedikit demi sedikit. Apa jadi kalau kita cuba buang tapi tak ada goal, tanpa ada why? Lama kelamaan mungkin malas ni akan datang balik. Sebab so, apa? Sebab mungkin lama kelamaan kita tak ada direction, tak ada hal tuju, semangat dah kurang, motivasi dah kurang, so kita akan start malas balik. So, bila kita ada goal, goal tu akan bawa kita, tunjukkan kita jalan, tunjukkan kita punya arah arah tuju. So, dengan arah tuju tu ada, so kita ada lebih desire untuk capai. Okay, so bagaimana dapat big why? Okay, saya akan share dalam video seterusnya macam mana dapat dapatkan big why sebagai seorang pelajar. Ataupun anda boleh google sendiri apa itu big why. Okey, dan kenapa pentingnya big Y ni? Kerana tanpa ada big Y, kita tak ada hara tuju. Dan tak ada hara tuju, kita tak akan ada desire untuk capai yang kita nak. Dan at the end of the day, malas datang. Okey. Alright. Okey, dan yang kedua adalah. Yes, saya guna perkataan kedua adalah banding. Okey, banding ni apa? Okey. So, banding ni uh, mungkin ramai. Kita tahu banding kita compare lah. Kita comparison kita dengan orang lain. Itu yang kita kena buang and wajib buang. Kenapa? Alright. Um, ada sudah saya cakap, cikgu, bukan ke kalau kat sekolah tu kita ada pelajar-pelajar pandai, kita pandai, kita banding dengan dia, so kita boleh dimotivasi untuk kita. Betul? Tetapi tak semua pelajar macam tu. Boleh jadi dia termotivasi ataupun dia dimotivasi. Apa ni? Masa ni kita dia tidak motivasi. Okay, sebab apa? Sebab dia compare keadaan dia dengan orang lain. Sedangkan anda dengan orang lain berada di dalam time zone yang berbeza. Okey, sebagai saya contoh, saya bagi contoh senang. Contoh saya biasa, contoh ambil, ambil subjek matematik. Contoh, saya dapat biasa, dapat, saya dapat C. Saya buat form 1, form 2, form 3, saya dapat C. Okey, tapi bila form 4, saya, saya nak tak compare dengan orang lain. Saya, saya, cuba compare dengan pelajar-pelajar yang dia dah A. Okey, so apa jadi? Adil ke uh, pembandingan tu? Tak adil. Kenapa? Sebab so, pelajar itu mungkin daripada dulu dia dah A. Okay. Kita ni baru start C, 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 tiba-tiba nak A dan kita compare dengan dia. Okay. Benda tu sangat-sangat tak bagus. Jadi banding ni yang boleh, yang kita boleh buat adalah kita banding dengan performance kita sebelum ini. Contohnya, okay. so sebelum ni mungkin result exam aku mungkin dalam 60%. So next next exam mesti lebih daripada itu. Okay. Hari ini lebih baik daripada semalam dan esok lebih baik daripada hari ini. Itu cara yang terbaik untuk menjadi manusia yang terbaik kat dunia ni. Okay? Kalau kita tengok atlet-atlet dunia pun mereka tak compare diri mereka dengan pemain terbaik. Mereka compare diri mereka dengan apa yang mereka capai tahun lepas. Mereka compare diri mereka apa performa yang mereka rombat uh, pada masa lalu, game yang lalu, season yang lalu. So itu menjadikan mereka the best player. Sebagai, sebagai contoh saya bagi dua individu lah. Saya rasa dua atlet ni ramai orang kenal. Pertama ada Cristiano Ronaldo. Semua orang kenal. Lagi saya minat bola atau tak, mesti kenal. Dan dia adalah atlet yang kita boleh contohi kerana dia sentiasa be a better person daripada dia yang dahulu. Itu yang menjadikan dia the best player in the world sebab dia macam tu. Okay, dan yang kedua saya contoh adalah uh, Usain Bolt, uh, uh, manusia terpantas di dunia. Okay. Dia dah tak start, dia dah, dia, dah, ada, dah tak ada motivasi. Kenapa? apa? Kerana buai dia adalah dia nak, dia nak pecahkan rekod yang sebelum ni orang tu, uh, uh, atlet sebelum ni pegang bila dia dah pecah, bila, bila dia dah pecah dia break the record, so dia tak ada lagi why. Kenapa? Kerana dia tak ada sebab dia dah be the best first, the best person in the world. Okay, tapi Ronaldo dia tak. Saya tak cakap Usain Bolt ni actually gagal, tak dia berjaya, dia sangat-sangat successful. Kita boleh nak daripada cerita dia, daripada kisah dia macam ni dia work hard, macam ni dia punya motivasi, macam ni dia berjaya the best person the best athlete in this in his whole uh, apa game tapi kalau kita nak bandingkan bila bila dah break the record dia tak ada why dah Kenapa aku nak jadi Kenapa aku nak berlatih berlari uh, lari lagi kan Kenapa aku nak ni Sebab aku dah jadi the best person Aku dah dah the the, the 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 record breaker I, I, become the best the best Dalam satu bidang tu So dia tak ada why kan? Tapi kalau dia jenis orang yang suka Aku nak jadi next Aku nak jadi lebih baik daripada sebelum ni Dia akan jadi terus Dia akan terus buat Kan? Sekarang ni Usain Bolt pun dah main bola katanya. Ha, dia tak ada melari dah. Kan? Uh, alright. Play Ronaldo tadi contoh yang kita boleh ambil. Dua-dua ni individu yang terbaik kita boleh contohi. Cuma dalam konteks yang ini yang banding ni yang Ronaldo terbaik, baik kerana dia sentiasa jadi better, better, better and always better daripada yang sebelum ni. Itu pembandingan yang boleh. Dan tak boleh lah, perbandingan dengan orang lain kerana game dia berbeza, performance dia berbeza, time zone dia berbeza. Alright, dia akan dia akan menjadikan diri anda lebih tertekan ataupun kita panggil dia akan jadikan diri anda anda tak adil lah terhadap diri anda. Okay? Alright, itu yang kedua. Okey, yang ketiga lah tabiat yang ketiga yang kena yang kena ambil adalah yang kena kena buang adalah tiru. Okey, tiru sini bukanlah tiru uh, exam, bukan. Bukanlah meniru exam. Itu pun wajib buang, bukan wajib buang tu tak wajib ada, tak itu wajib tak ada dalam tiru sebagai seorang pelajar. Tiru adalah tiru style orang belajar. Itu kena buang. Okey. Kerana setiap manusia ada teknik, style yang tersendiri sendiri dalam belajar Dalam buat nota, dalam buat revision, bila waktu belajar Apa yang kita boleh buat adalah kita belajar daripada cara orang lain Dan kita guna guna ilmu yang kita dapat, kita dapat daripada orang lain macam mana cara mereka buat Dan kita buat cara kita sendiri Okay, alright, sebab apa? Sebab kalau anda kata okay, saya pelajar, saya B, ada pelajar A Kan saya adalah uh, uh, individu A dan individu B Kan? Individu B ni dia straight A. Saya nak copy 100% dia punya cara tapi at the saya dah dapat result apa yang dia dapat. Kenapa? Kerana berbeza situasi, berbeza background dan berbeza, berbeza individu. Apa yang anda boleh buat adalah anda tanya dia apa, macam mana dia belajar. Kita belajar daripada cara dia belajar dan kita sesuai sesuaikan dengan kita dan diri kita. Jangan tiru 100%. Okay, jangan tiru 100% dan jangan cuba-cuba jangan cuba wujudkan identiti sendiri dalam belajar ni. Bila kita ada identiti sendiri, so kita akan jadi lebih baik. Kerana apa? Kerana kita ada kita punya pegangan atau prinsip dalam hidup kita. Ada orang boleh belajar pagi-pagi. Ada orang belajar, boleh belajar tengah malam. Ada orang belajar tengah hari. Ada, kan? Alright, so jangan nak samakan. Okay, kita boleh belajar dengan cara orang, tapi jangan tiru kita kena ada kita punya pendekatan yang sendiri. Our own way, our own style, our own identity. Itu menjadikan kita lebih baik daripada orang lain yang kita, kita, jadi yang akan jadikan diri kita ni seorang yang istimewa, yang special kerana kita ada kita punya cara. Okay? Alright. Okay, so yang ketiga, tu yang ketiga dan yang keempat adalah Okay, tadi teror yang ini tipu. Okay, yang ini tipu adalah anda tipu kepada diri sendiri. dan diri sendiri. Okay, maksudnya uh, kena buat uh, tapi yang tipu ni maksudnya kita tipu dengan diri kita maksudnya kita tak aware keadaan semasa. Maksudnya kita tipu diri kita. Kita cheat diri kita. Ha, huh? kita macam cakap, oh aku okay. Performance aku okay tak perlu meningkat. Padahal, numbers never lies, kan? Your result exam never lies. Okay, so cuba jangan tipu diri sendiri. Tadi kan, bila kita dah set kita punya goals, kita ada why, kita capai dan bila kita tak capai, maksudnya kita tipu dulu kita. Okay, kita boleh usaha, kita boleh usaha sedaya upaya kita tak kita dapat. Tapi kalau usaha kita tu pun dah tak seberapa dan result kita pun tak dapat apa yang kita nak. Jangan salahkan Tuhan, jangan salahkan siapa, salahkan diri kita. Tapi kalau kita dapat yang terbaik, dah sebaik mungkin Okay, macam video saya sebut dulu, saya share berkaitan dengan kisah seorang student saya, dia buat yang terbaik Tapi dia masih lagi tak dapat result, dia nak Itu bukan tugas kita, yang penting kita dah buat yang terbaik Yang penting kita tak akan, lagi kita tak akan regret, kita tak akan menyesal sebab Sebab kita dah buat yang terbaik Terbaik yang mungkin, okay Alright, uh, so Dan stop tipu diri you kata Okay, semua okay, right, result okay, tak semua okay Cuba, uh, maksudnya kita try to be More relaxed, apa yang berlaku kat sekiranya kita dan apa sebenarnya pelaku? Okay? Tipu ni sebenarnya bukan pelajar dia pun. Orang dewasa yang bekerja pun tipu. Kan? Tipu dia sendiri. Bukan tipu orang lain. Tipu dia sendiri. Tipu orang lain pun dah berusaha ni tipu dia sendiri. Kan? Kita cuba apa? Kita cuba hidup dalam hayalan. Itu tak bagus. Kita cuba mas kita mesti berpijak di bumi nyata supaya kita boleh tahu kat mana kita dan kita boleh improve diri kita untuk jadi manusia dan insan lebih baik. Tak kira apa pun anda, pelajar ke, bekerja ke, ibu apa ke, si rumah ke, itu yang lebih baik. Okay? Alright. Sebenarnya, soalan saya. Kenapa orang tipu sebenarnya? Kenapa orang, orang tipu kerana mereka suka dalam hidup dalam keadaan selesa, comfort zone. Okay? Kerana apa? Sebab itu mereka suka menipu. Kerana kalau mereka sebut pasal kebenaran, kebenaran itu kadang-kadang dia pahit. Mereka tak nak. Terima, bila terima kebenaran, mereka terpaksa bekerja keras. Mereka terpaksa buat something. So, itu yang mereka tak nak apa-apa Okay? Alright. So, sebenarnya mereka tipu sebab mereka um, kerana, uh, kerana uh, mereka tak nak, mereka bahasa dia adalah comfort zone Okay, so berbalik kepada malas tadi, berbalik kepada big tadi Okay, bila ada big Mungkin kita boleh hapuskan tabiat ini dan Be a good person, be a great person Okay, and the last one adalah tabiat terakhir adalah yes, lari <laughs> Lari, lari apa ni? Lari daripada masalah Dan bukan selesaikan Okay, yang ini uh, saya perasan sebagai seorang, saya juga pelajar dulu Saya belajar science tu waktu sekolah dulu saya perasan bila contohnya ada subjek Contoh ada subjek Sebagai so, contoh paling glamour adalah subjek at max kan? Additional matematik Okay, matematik tambahan Kebanyakan pelajar lari daripada masalah instead of solve masalah itu Bukan masalah matematik itu Masalah nak faham subjek itu setiap topik yang ada Mereka lari kerana mereka tak nak hadapi masalah tu depan-depan Mereka tak nak hadapi dengan One to, apa ni? Eye to eye kan Mereka tak nak hadapi Sebab apa mereka Pertama mereka malas berbalik kepada malas okey malas tu ada punca kepada segala segalanya sebenarnya sebenarnya okey mereka malas nak hadapi dan mereka takut pun mungkin juga mereka takut nak hadapi dan juga mereka mereka anggap mungkin tak ada tak ada solution untuk masalah itu kepada padahal ada je solution ada dia pelajar cemerlang tanya orang mereka belajar dengan guru tanya jangan malu dan, okay. dan kalau ada masalah, jangan lari cuba selesaikan. Ini bukan saja dalam belajar, dalam kehidupan realiti pun. Kalau kita ada hubungan tak baik dengan kawan, dengan parent, cuba kita selesaikan dengan baik, dengan berhikmah. Okay? Alright, uh, kalau selagi mana kita lari, masalah tu tak akan selesai dan masalah tu akan berkembang, berkembang, berkembang. Nanti dia akan cukup besar sampai susah kita nak solve. Alright, so better kita solve awal-awal supaya masalah itu dah awal-awal kita dah potong. Okay, alright. Okay, itu saja lima tabiat yang wajib uh, setiap pelajar buang sebagai dalam dari dalam diri mereka kerana sikap-sikap uh, ini adalah yang yang tak tak patut wat, tak patut ada dalam diri kita. Cuma soalanlah sekilas adalah yes bila nak hapuskan tabiat ini. Okey, kalau boleh kita cuba secepat yang mungkin, seboleh yang mungkin, seawal yang mungkin kerana uh, masa itu penting kan. Uh, speed matters kan. Kan orang yang laju, orang yang berjaya kalau mereka lambat menangguh-nangguh kan so always postpone apa, delay benda nak ubah perubahan result dia pun delay kan kesan dia pun delay jugalah kan kejayaan dia pun delay juga kan uh, alright so cuba hapuskan secepat mungkin tabiat ini okey saya rasa mungkin bukan, bukan, senang nak kata orang nak kata nak hapuskan tabiat oh esok jatuhkah tak boleh benda tu kalau kita setengah, dulu saya belajar dulu orang cakap kalau kita nak buat kalau kita nak jadikan sesuatu tu tabiat, kita kena lakukannya secara terus menerus selama 40 hari Baru benda tu jadi tabiat kan? Sama juga mungkin nak hapuskan ini pun diambil masa okay? Tapi saya yakin anda semua boleh buat Kerana kenapa kita lahir di dunia ini? Kerana kita adalah juara okay? Allah, Allah, Allah pilih kita kenapa kita untuk lahir di dunia ini Ada sebab, ada hikmah Dan kerana kita adalah orang-orang yang berjaya Okay So itu saja untuk hari ini. Okey, so, sebelum uh, saya tamatkan video ini, uh, sila follow kami di Facebook kami, Zilman Edu Network dan juga Instagram kami, zilman__edu__network dan Twitter kami, zilmanedunet dan kami punya YouTube channel Zilman Edu Network dan sekali kalau anda nak email apa-apa, anda boleh pergi ke zilmanedunetwork.gmail.com Mungkin nak share something ke, tak tahu. Mungkin ada proposal ke, nak hantar saya mungkin idea, pendapat ke, saya boleh, saya boleh, saya boleh cuba terima, okey. Alright. Mungkin juga ada yang nak berjana berminat, jadi home tutor kami boleh hantar resume anda di email kami. Alright. Okay, so itu saja untuk hari ini. Uh, thank you. So kita akan jumpa dalam next video. Alright. Okay. Assalamualaikum.